setiap kali hari jadi mesti korang nak kena order cake, order cake and order cake, and korang memang boring gila dengan makan cakes and tak tahu macam mana nak buat and nak lagi merapatkan silaturahim di antara keluarga, you guys semua bolehlah dapatkan Melty Brownies dengan Melty Congo Bar daripada Miss Oven. Boleh didapati di mana-mana Petronas di Lembah Klang. And tengok ni, you guys semua bolehlah decorate sama-sama bersama-sama keluarga dengan menggunakan Melty Congo Bar daripada Miss Oven. So you guys semua jangan lupa dapatkan di mana-mana Petronas di Lembah Klang, ataupun order je di Miss Oven di bawah, and cepat-cepat dapatkan ni, boleh makan on the go, senang saja. So you guys semua jangan lupa dapatkan, bagus untuk anak-anak yang nak pergi sekolah nanti. Bye.